Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Nuri Iman binti Kamarul Azlan dan rakan saya Norisha Eliza binti Muhammad Zaidi akan membentangkan kajian kes sejarah tingkatan 5 kami yang bertajuk Cabaran Mengukuhkan Dasar Luar, di mana penyataan masalah kami ialah dasar luar negara merupakan tindakan pihak kerajaan dalam menjalinkan hubungan dengan negara lain. Berdasarkan pengetahuan sejarah anda, buktikan cabaran mengukuhkan dasar luar yang dijalankan oleh Malaysia. Objektif kajian yang dijalankan ialah menyatakan dasar luar Malaysia, menerangkan tentang cabaran yang dihadapi untuk mengukuhkan dasar luar Malaysia dan menerangkan kepentingan mengekalkan dasar luar. Antara kaedah kajian yang kami gunakan sepanjang menjalankan kajian ini ialah kaedah perpustakaan, kaedah media dan kaedah soal sidik. Baiklah, bagi dapatan kajian, terdapat beberapa yang pertama ialah contoh dasar luar yang dijalankan oleh Malaysia, iaitu terdapat beberapa iaitu Program Kerjasama Teknikal Malaysia MTCP, Pertubuhan Kerjasama Islam OIC, Dialog Antarabangsa Langkawi LID dan Pergerakan Negara-Negara Berkecuali NAM, di mana yang pertama ialah Program Kerjasama Teknikal Malaysia MTCP yang dilancarkan secara rasmi pada 7 September 1980 di mesyuarat Ketua Commonwealth Negeri di New Delhi. Antara matlamatnya adalah untuk berkongsi pengalaman pembangunan dengan negara-negara lain untuk mengukuhkan hubungan dua hala antara Malaysia dengan negara-negara membangun yang lain dan akhir sekali untuk menggalakkan kerjasama Selatan-Selatan SSC. Manakala bagi Pertubuhan Kerjasama Islam OIC, dia ditubuhkan pada 25 September 1969 bersempena dengan persidangan dunia Islam pertama di Rabat iaitu Ibu Negara Maghribi ketika memuncaknya serangan ganas terhadap Masjid Al-Aqsa oleh puak Zionis. Organisasi ini terdiri daripada 57 negara-negara Islam di seluruh dunia. Antara matlamatnya adalah untuk mewujudkan kerjasama antara negara dengan negara yang lain, memupuk perpaduan umat Islam di seluruh dunia dan menggalakkan kerjasama ekonomi, sosial dan kebudayaan di kalangan negara-negara anggota. Seterusnya ialah Dialog Antarabangsa Langkawi atau lebih dikenali sebagai LID. LID ini merupakan komitmen Malaysia untuk merapatkan hubungan dengan negara-negara benua Afrika. LID ini merupakan mesyuarat antara barisan pemimpin Malaysia dengan pemimpin benua Afrika. LID ini juga merupakan hasil idea daripada Tun Mahathir. Antara matlamat LID ialah merapatkan hubungan sesama negara anggota bekas jajahan, membincangkan masalah bersama seperti kemiskinan dan ekonomi serta merapatkan komunikasi tatkala berhadapan dengan isu global. Seterusnya ialah Pergerakan Negara-Negara Berkecuali iaitu NAM. NAM ditubuhkan sebaik sahaja 25 buah negara-negara berkecuali berserta 3 buah negara pemberhati menghadiri persidangan pertama iaitu Persidangan Ketua-Ketua Negara atau Kerajaan Negara-Negara Berkecuali NAM di Belgrade, Yugoslavia bermula dari 1 sehingga 6 September 1961. Antara matlamat dia ialah menghormati hak asasi manusia selaras prinsip PBB, akui kedaulatan, persamaan hak dan hormati bangsa serta agama dan penyelesaian pertikaian secara rundingan dan aman. Baiklah, yang kedua ialah cabaran yang dihadapi untuk mengukuhkan dasar luar Malaysia. Terdapat beberapa cabaran iaitu cabaran politik antarabangsa, cabaran politik serantau, cabaran keselamatan dan pertahanan dan akhir sekali cabaran pembangunan ekonomi. Bagi cabaran yang pertama iaitu cabaran politik antarabangsa, berdasarkan temubual bersama Tan Sri Muhyiddin Yassin iaitu selaku Ketua Menteri Pendidikan pada tahun 2015 bersama dengan Harian Metro, di mana di dalam temubual itu beliau menyatakan terdapat beberapa cabaran yang akan dihadapi oleh negara, di mana antaranya ialah perkembangan ekonomi Asian. Beliau mengatakan bahawa di dalam tempoh 5 tahun yang akan datang, rantau Asian akan muncul sebagai blok ekonomi kelima terbesar di dunia
dan akan merangsang perniagaan dan perdagangan dalam negeri dan antara negara ASEAN. Yang kedua pula, kepesatan teknologi, di mana keadaan teknologi negara yang tidak setaraf dengan negara maju yang lain menyebabkan negara sukar untuk menjalinkan hubungan dengan negara lain kerana kemajuan teknologi negara dipandang rendah. Cabaran seterusnya ialah cabaran politik serantau. Perluasan pengaruh komunis di Indochina menyebabkan ketidakstabilan kepada rantau Asia Tenggara. Oleh sebab itu, pada tahun 1976, Malaysia menggerakkan usaha menyokong sidang kemuncak ketua-ketua negara ASEAN di Bali, Indonesia bagi membincangkan pergolakan di Indochina serta masa hadapan rantau Asia Tenggara. Tujuan sidang kemuncak ketua-ketua negara ASEAN tersebut adalah untuk meningkatkan ketahanan serantau dengan menggalakkan kerjasama politik, keselamatan, ekonomi dan sosial budaya yang lebih erat. Cabaran yang seterusnya ialah cabaran keselamatan dan pertahanan. Pada tahun 1971, Anglo-Malaysian Defence Agreement atau lebih dikenali sebagai AMDA, iaitu perjanjian antara Malaysia dengan Britain, telah ditamatkan. Berikutan itu, Malaysia menandatangani perjanjian pertahanan baharu iaitu Five Power Defence Arrangement FDPA, FPDA pada 15 April hingga 16 April 1971 yang melibatkan Malaysia, Singapura, Britain, New Zealand dan Australia. Hasil daripada perjanjian tersebut, Malaysia akan memperoleh bantuan teknikal dan latihan bersama bagi memperkukuh pertahanan dan keselamatan negara melalui FPDA. Selain itu, Malaysia juga turut bekerjasama dengan negara ASEAN dan menandatangani perjanjian sepadan dengan Thailand pada 1965 untuk memperkuat pertahanan negara. Baiklah, untuk cabaran yang terakhir iaitu cabaran pembangunan ekonomi. Wujudnya dominasi negara bagi menentukan harga komoditi seperti biji timah, hasil minyak dan gas negara. Malaysia menganggotai pertubuhan antarabangsa seperti International Trade Council, ITC yang ditubuhkan pada 1947. Di mana objektif bagi pembentukan tersebut ialah untuk memastikan bekalan timah mencukupi pada harga yang berpatutan pada setiap masa. Yang kedua ialah Malaysia telah menubuhkan Petronas atau juga dikenali sebagai Petroleum Nasional Berhad pada tahun 1974 untuk membangunkan sektor minyak dan gas negara. Mereka juga diamanahkan dengan tanggungjawab untuk membangunkan dan menambah nilai kepada sumber tersebut. Seterusnya ialah kepentingan mengekalkan dasar luar. Yang pertama, menjamin keselamatan rakyat dan negara, memelihara kepentingan nasional dan mengekalkan kedaulatan. Hal ini kerana apabila negara melakukan dasar luar dan negara lain, negara kita akan menerima bantuan daripada negara yang dijalinkan dasar luar tersebut. Dan negara yang kita jalinkan juga akan dapat membantu negara kita mengelakkan daripada dijajah oleh kuasa luar. Seterusnya ialah menggalakkan pembangunan dan kemajuan ekonomi. Contohnya, Malaysia dan China telah mewujudkan hubungan perdagangan dua hala yang kukuh selama 10 tahun berturut-turut dengan perdagangan berkembang 8.1% kepada 313.8 bilion. Selain itu, kepentingannya adalah untuk menjamin keselamatan rakyat dan negara, memelihara kepentingan nasional dan mengekalkan kedaulatan negara. Selain itu dan akhir sekali, untuk menggalakkan perkembangan sains dan teknologi di Malaysia di mana perkembangan teknologi serantau dapat dikongsi dan menjadikan teknologi semakin berkembang dari semasa ke semasa mengikut peredaran zaman. Dan kesimpulan yang kami dapat simpulkan dari sepanjang melakukan kajian ini ialah yang pertama, sebagai rakyat Malaysia, kita haruslah memberi kerjasama kepada pemimpin negara untuk kita sama-sama membangunkan negara supaya kita dapat duduk sama rendah, berdiri sama tinggi dengan negara maju seperti Jepun. Manakala bagi segi negara, negara kita haruslah melibatkan diri dengan aktiviti diplomatik, hubungan ekonomi dan keselamatan supaya negara kita dapat memperoleh bantuan dari negara yang terlibat dengan hubungan tersebut. Dari aspek bangsa pula,
kita perlulah memupuk semangat perpaduan antara rakyat tanpa mengira kaum maupun bangsa agar dapat menjaga imej negara untuk kemudahan pemimpin melakukan dasar luar. Berikut merupakan lampiran kajian kes kami. Berikut pula merupakan sumber rujukan kami. Dan akhir sekali, sekian. Terima kasih daripada saya, Nurin Iman dan juga Risha Eliza. Sekian, terima kasih.